をここで終わらせる。 Round 1 Fight。 Round 1 Fight. Round 1 Fight. Chip, chip.
Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round
死にならんだ。Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. You win. 話にならない。